Sementara itu di Kelantan, 140 petani mukim Merkang dan Nara Pasir Putih mengalami kerugian lebih RM1 juta akibat banjir. Tanaman padi seluas hampir 280 hektar yang sepatutnya boleh dituai pada hujung Disember lalu musnah akibat bencana itu. Eh, 2.5 hektar tu habis kibul lebih juga. Tunggu hasil. Tunggu hasil. Hasil nak boleh dah. Tapi rezeki tak ada kan. Ya, jadi kau tak boleh juga. Musim baru. Musim baru. Start dah ni baru gala. Hak tak boleh mesin. Tak boleh mesin sikit abuk dah. Hak boleh mesin tu. Boleh. 3 guning. Hak biasa hak boleh. Dalam 30 guning boleh. 4 guning lah. Berhasil juga. Nak upah. Nak. Gak galau tak balik. Bapa tu benar boleh kena. Dah padi selega. 70 kena bunyi. 40 potong eh. Tak ada. Boleh ambil juga, boleh ambil buk. Dalam sehektar tu 3 fiku. 2 fiku. Bah. Jadi yang you boleh ambil banyak tu tak mesti sia juga. Boleh lah 2 fiku. Kadang-kadang hak tak boleh ambil, tak boleh ambil. Dan apa ada padi tu ke? Hak boleh ambil juga, ambil lah sikit-sikit boleh 2 fiku, 3 fiku.